Saya ingin menjemput yang seterusnya yang berhormat kemaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Pertama saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Di-Pertua kerana memberikan peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan Rang Undang-Undang Pindaan Majlis Keselamatan Negara 2020 kita sedia maklum bahawa Majlis Keselamatan Negara telah pun ditubuhkan pada 1971 dengan fungsinya sebagai suatu majlis yang besar untuk melindungi keselamatan negara. Tidak boleh dipertikaikan lagi. Begitu juga penggubalan Akta Majlis Keselamatan Negara merupakan suatu ketika dulu lebih menekankan aspek integrasi tindakan keselamatan negara dalam menghadapi sebarang ancaman kita melihat dalam konteks masa bagaimana peranan Majlis Keselamatan Negara yang dioptimumkan dengan berkesan dalam mengekan penularan wabak COVID-19 di negara kita pada hari ini. Dalam tempoh awal pelaksanaan, pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan ini di mana pentadbiran negara disatukan di bawah Majlis Keselamatan Negara bagi memastikan PKP dapat dikuatkuasakan sepenuhnya. Gabung jalin penguatkuasaan di antara Akatan Tentera Malaysia PDRM dalam mengawal pergerakan memberikan kesan yang positif dalam melandaikan lengkungan peningkatan kes-kes positif uh, sepanjang Mac hingga Jun ini. Ini suatu yang perlu kita beri perhatian mengenai impak positif daripada bentuk pentadbiran centralisation di bawah MKN ketika berhadapan dengan krisis ini. Tuan Yang Di-Pertua, Secara keseluruhannya undang-undang ini menyentuh mengenai beberapa perkara yang penting iaitu perubahan kuasa yang disalurkan kepada Yang di-Pertuan Agong bagi mengisytiharkan kawasan keselamatan, keanggotaan majlis, penalti bagi pelanggaran obligasi kerahsiaan dan kuasa membuat peraturan di bawah musyawarah majlis itu sendiri dan tidak sepenuhnya di bawah Perdana Menteri oleh itu saya sebutkan bahawa langkah pindaan ini bersifat mengharmonikan semula pentadbiran Majlis Keselamatan Negara supaya lebih efisien dan lebih efektif. Saya tertarik dengan pindaan yang dinyatakan mengenai perubahan kuasa membuat peraturan-peraturan yang diletakkan di bawah musyawarah majlis kerana ia lebih cenderung kepada collective decision dan collective responsibility dalam melakukan sebuah keputusan yang besar kepada negara ini. Perkara ini merupakan suatu yang sangat penting kerana majlis ini memerlukan informed decision dalam melakukan sesuatu keputusan kerana implikasinya, kesannya sangatlah besar kepada rakyat dan negara. Tuan Dia Pertua, saya suka menyentuh berhubung dengan ancaman cyber yang lebih pantas menular pada zaman teknologi ini berbanding bahaya di lapangan Ancaman cyber yang dimaksudkan berkaitan dengan penyebaran fitnah, berita palsu, hasutan perkauman dan keagamaan. Laporan Suruhanjaya Komunikasi Multimedia SKMM telah mendedahkan 80% daripada aduan dalam yang diterima dalam platform 3R perkauman keagamaan realiti adalah berbau perkauman. Saya ingin panjangkan perbahasan kepada kawasan keselamatan khususnya di media sosial yang menjadi medan penularan pemahaman-pemahaman yang mendorong kepada kesidakstabilan dalam negara sehingga boleh menggugatkan kestabilan negara. Dan saya ingin sebutkan bahawa dalam konteks hari ini isu keselamatan tidak hanya terhad di atas lapangan semata-mata bahkan juga kita berhadapan dengan ancaman keselamatan yang lebih besar di media sosial hari ini. Ia mungkin tidak berlaku di atas lapangan tetapi jika kita tidak kawal apa yang berlaku di media sosial kita bimbang. Lambat laun ia akan menjadi barah di lapangan. Tuan di Dipertua, saya ingin tahu apakah pelan strategi yang telah diaturkan di bawah agensi keselamatan cyber negara, NAKSA dan cyber security bagi meningkatkan penguatkuasaan keselamatan di media sosial. Saya difahamkan Naksar juga ke kementerian dalam perancangan untuk membentangkan pelan induk kesedaran keselamatan cyber. Jadi sejauh manakah aspek penguatkuasaan media sosial dibangunkan dengan terpinci bagi menghadapi isu ini. Jadi saya mohon pandangan pihak kementerian berkenaan hal ini. Khususnya mengenai Akta Keselamatan, keselamatan Laka-Laka Khas 2012 SOSMA Akta Pencegahan Jenayah 1959 POCA Akta Pencegahan Keganasan 2015 POTA Ketiga-tiga ini uh, sangat berkait dengan isu keselamatan di negara ini Jadi saya ingin tahu apakah pendirian semasa kerajaan terhadap ketiga-tiga akta ini Apakah aspek utama yang akan dipindah oleh pihak kerajaan bagi memastikan ianya tidak disalahgunakan untuk kepentingan tertentu. Sekian terima kasih. Terima kasih Muhammad. Seterusnya saya persilakan.